Lewat malam tadi, jenazah Karim Abdullah 39 dan isterinya Azizah II 40 serta 5 anak mereka dikebumikan dalam satu liang lahat di Tanah Perkuburan Islam Lepar Hilir 3, Kuantan. Suasana pilu menyelubungi pengebumian yang bermula jam 10.40 malam. Pengebumian jenazah 7 beranak itu selesai kira-kira sejam kemudian. Ahli keluarga, kenalan serta penduduk kampung hadir memberi penghormatan terakhir. Turut hadir Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dan Pengerusi Felda Datuk Seri Ahmad Syabri Cik.